Danau Balibua. Ciao Piero, ciao Piero, Piero, ciao Piero. Baza, Tomboro, Boa Boa. Nama datang macam ni, ni kita buka sikit, kita masuk sikit. Nama datang macam ni. Satu kotak 10 habis 2.8 dah. Kata pergi. Dua kotak 1 kilo. Satu kotak 1 kilo, 500 gram. Sama je lah boleh. Sama apa lah. Besar-besar tu. Mana ha? Mana? Boleh buka. Yeah.
5 berapa? 36 mah. 5 mah anti. Antara kurang kasih 2. Ya bang, oren, tutup sini ya bang. Rasa boleh, rasa sikit. Cabai mari ada lah biji nak. Ya, apa maru kan 5 dengan 15. Ah, boleh bila apa maru kan 5 dengan 15 biji kira bes. Betul balik. Ini bahan paling manis jadi oren besar. Ini berapa ni? 15 biji 5 ringgit kak. Oh, 10 ringgit. Tengok, tu. 15 biji, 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 15 biji,